Persatuan Angkat Berat Malaysia PABM menggantung 5 atletnya, termasuk seorang atlet berprofil tinggi selama 4 tahun sehingga 2022. Presidennya, Dato' Ayub Rahmat, merusi satu kenyataan mengesahkan 5 atlet tersebut adalah Muhammad Hafifi Mansur, Muhammad Fazrul Azri Mohdad, Muhammad Hakimi Haikan Nordin, Muhammad Zaidi Muhammad Nordin dan Ronnie Jesus digantung berkuat kuasa di antara Mac dan Jun lalu. Hukuman penggantungan Hafifi bermula 17 Mac lalu dan akan berakhir pada 17 Mac 2021. Manakala tempoh penggantungan ke atas Roni, Hakimi dan Zaidi bermula 23 Mac dan berakhir pada 22 Mac 2022. Sementara hukuman penggantungan ke atas Fazrul pula bermula pada 28 Mac dan berakhir pada 28 Mac 2022. Kelima-lima atlet ini dilarang daripada menyertai mana-mana aktiviti dan kejohanan melibatkan sukan angkat berat sehingga tempoh penggantungan selesai. Hafifi disahkan positif mengambil bahan terlarang oksimetilon ketika menyertai kejohanan angkat berat terbuka Australia pada Mac 2017. Ujian sampel B juga yang dijalankan ke atas Hafifi ketika itu juga didapati positif. Manakala Hakimi, Zaidi dan Roni disahkan mengambil bahan terlarang ketika ujian rambang dijalankan di Bukit Jalil pada Mei lalu. Tambah PABM, atlet yang terlibat telah pun menjalani sesi pendengaran dalaman untuk mempertahan dan membela diri sebelum tempoh hukuman penggantungan ditetapkan oleh Pengerusi Jawatankuasa Kecil Disiplin PABM. Majlis Sukan Negara MSN, Institut Sukan Negara ISN dan Agensi Antidoping Malaysia Adamas serta Persekutuan Angkat Berat Antarabangsa IWF telah pun dimaklumkan berhubung penggantungan ini.